Ya Ci. Ini 14.5. Guntam je. Tak tahu. Ini kumpulan 3. Kumpulan 3 ya. Ah. Ejek banyak ah. Banyaklah penuh. Oh. Ni kita kumpulan mana ni? Ini kumpulan 4. Kumpulan 4 eh. Oi. Oh. Ya, ni kumpulan mana ni? Kumpulan mana ni? Kumpulan satu. Kumpulan satu. Nama siapa? Kana. Kana awak dah. Kana awak dah. Thank you.